Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Hari ini Parti Rakyat Malaysia akan membuat satu sidang akhbar berkenaan dengan seorang ibu yang telah dipisahkan daripada anaknya yang masih menyusu. Walaupun nampak perkara ini kecil, apa yang kita bimbangkan ialah kerana sehingga hari ini anaknya yang masih ditahan dan ibunya dah keluar tetapi tak dapat jumpa anak dia. Jadi hari ini sidang abai ini amat penting kerana ini ada berkaitan sedikit dengan GISBH yang mana pada, tak salah saya pada 11 September juga bulan lepas terdapat satu serbuan besar-besaran kepada lebih kurang 400 anak-anak yang disyaki terlibat ataupun telah diabaikan. Jadi IGP dah bagi statement kerana ada di kalangan mereka ini yang tak ada IC yang ditinggalkan dan diabaikan dan Menteri kebajikan Nancy Shukri juga mengatakan bahawa kita bukan nak tahan semata mata kerana sengaja dibuat oleh kerajaan tetapi mereka nak pastikan mereka ini tidak diabaikan. Okay, jadi hari ini saya nak bagi satu statement hari ini ialah apa yang berlaku pada kisah apa ni kita nak sampaikan ini, Ialah lebih berat daripada apa yang yang berlaku. Sebelum ni saya juga nak terima kasihlah kepada sidang media juga yang yang telah hadir nak bagi liputan. Saya nak kenalkan sikitlah di sini di sebelah hujung kiri saya ni saudara Ng. Dia adalah uh, ketua Biro Aduan uh, Parti Rakyat Malaysia uh, Sebelah saya sini saudara Kho Su Yong Dia adalah setia agung parti Dan di sebelah saya ni ialah ibu bapa yang, yang terlibat Iaitu saudara Amar dan uh, Puan Nur Izzati uh, Anaknya lah sekarang telah dipisahkan sekarang ni. Jadi saya nak sedikit cerita tentang latar belakang Kes ni dulu Supaya kita faham uh, Adakah benar-benar kerajaan ni nak anaya ke Ataupun sebenarnya uh, kita yang buat silap ni saya pun nak pastikan betul, betul tapi hari ini saya rasa saya dah 100% pasti bahawa uh, kerajaan madani hari ini uh, menggunakan apa ni polis membuat siasatan dengan risikan yang salah sehingga menyebabkan ibu bapa ni terani hari ini. Okay, latar belakang kejadian. Uh, pada jam lebih kurang uh, pukul 6:30 pagi pada 11 September juga berlaku kes uh, di mana pihak polis daripada Bukit Aman dan uh, JKM daripada pihak Selangor dia telah datang buat serbuan di rumah amal. Ah uh, Uh, dikenali sebagai rumah pertubuhan Baitul Mahabab di Rasa, Seremban Dan mereka telah menahan Puan Nurizati berumur 25 tahun Seorang tukang masak di situ bersama anaknya berumur 11 tahun Yang masih menyusu uh, 11 bulan ketika itu uh, Bernama Nur Emerah Termasuk ada 7 orang kanak-kanak ketika itu semuanya berumur 8 tahun Telah ditahan dan seorang penyelia Semua mereka pada hari itu ditahan Dan dibawa kepada IPD uh, Seremban Untuk buat siasatan dan pada tengah hari lah, pada lebih kurang tengah hari lah, kamu dibawa ke Magistrate. Pada tengah hari hari itu, dia, Puan Norizati telah dipisahkan daripada anaknya yang masih menyusu dan dibawa ke mahkamah Magistrate untuk perintah riman untuk siasatan ke atas Puan Norizati. Dia kena riman lebih kurang sebelah harilah, mula-mula dapat first riman order about 4 days and then next another day about 7 days about 11 days. So pada 21, dia dibebaskan. Dia dibebaskan atas jaminan polis. Ayah dia, suami dia, Tuan Amar menjamin dan dia dibebaskan. Lepas tu dia cari anak dia. Cari pergi telefon talian kasih lah, pergi JKM apa ni, beruntung. Dan akhirnya rupanya lepas dua hari, dia pergi balik kepada JKM Seremban. So, dia jumpa pada 23 hari bulan. Dan berjumpa dengan uh, pegawai di sana. Dan mereka telah memberi keterangan. Mereka dah bagi kad pengenalan, penyesalinan. Mereka bagi sijil uh, nikah mereka. Mereka bagi surat beranak mereka. Dan selepas itu, tak ada apa-apa yang berlaku. Dan pada 14 Oktober mana lebih kurang, saya rasa lebih sebulan lah selepas tu. Pasal 23 you kena panggil, 10 Oktober dipanggil semula lebih kurang 17 hari. Dia dipanggil lagi sekali, hadir di JKM Sermal lagi sekali. Dan dia, dibuat buat temu bual. Lepas tu, bagi lagi satu saninan tu lagi sekali kan. Saninan apa ni, kenalan apa ni, CJ Beranak dan sebagainya. Dan mereka bertanya lah kepada mereka masa depan anak dan sebagainya dan mana alamat rumah. Pada 21 hari bulan, Lepas jumpa 18 April Oktober di JKM Seremban, dia ada surat jaminan polis. Minta hadir ke mahkamah atas pertuduhan uh, tidak ada lesen di bawah Akta Taman Asuhan dan juga pengabaian di bawah Seksyen 31 Akta Kanak-Kanak. Jadi dia pun jumpa peguam uh, dan kita pergi di sana. Bila kita sampai di, di mahkamah, uh, apa yang kita dapat tahu pada 21 itu, uh, tidak ada apa-apa tuduhan yang berlaku di mahkamah. Kita siasat tanya pada Pendaftar mahkamah, telefon juga IPD polis yang menyiasat tu, dia pun bercuti pada hari tu. Jadi, akhir sampai pukul 10.11, kita pastikan memang tak ada apa-apa uh, pendakwaan ke atas dia. Dan kita bertanya juga, di mana anaknya? Sebab anaknya dipisahkan pada hari 21 September bulan lepas tu, di IPD Sereman, sebelah mahkamah tu. Jadi, kita tanya-tanya, akhirnya pendaftar dapat maklumat bahawa pada hari tu, anak dia mendapat perintah perlindungan di mahkamah selayang. Kes rate dekat, dekat Seremban. Tempat dekat Seremban, bawa dekat Seremban. dia kena riman dapat majlis punya perintah dekat Seremban. Punya majlis, anak dia dapat perlindung dekat, dekat mahkamah selayang. Jadi uh, dah setahun hari ni anak dia dia tak dapat jumpa. Dan uh, uh, dah, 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 sebulan. Dan uh, pada ketika itu juga anda kan. Uh, kita dapat tahu dia, dia tuduh uh, Nozati tak ada, tak ada lesen walaupun dia tukar masak. Penyedia tu pun dituduh kerana tak ada lesen. Jadi kita bertanya, betul ke rumah aman ni tak ada lesen? Dia kata ada lesen. Ada lesen. Jadi kerana dia tak ada salinan lesen tu sebab dia kata polis dah ambil sebenarnya apa ni lesen tersebut. Polis dah ambil lesen tersebut. Ni ini, ini ini ini, ini, borang bongkar ni. Eh? Yang menunjukkan apa ni mereka ada menyimpan satu selai kertas tulis Akta Pusat Jagaan nanti nombor resit 2961. Jadi kita kita nak pastikan betul ke apa benda ni pergi ke JKM Seremban hari yang sama juga. Akhirnya kita dapat contohlah pasal kita kita bagi tahu pada pihak JKM apa ni Seremban kita nak bantu siasatan, kita nak minta lah salinan tu. Jadi dia bagi salinan ni memang betul nombor CD 2961. Jadi lesen ni memang buat operasi sampai 2027. Jadi bila kita dapat maklumat tu kita fikir balik. Dia kena tahan tak ada lesen akta bukan pusat jagaan atas taman asuhan. Jadi akta taman asuhan ni untuk lesen yang mana kalau ada anak-anak di bawah 4 tahun lebih daripada 4 orang perlukan lesen. Jadi sekarang kita persoalkan kenapa Puan Noizati ni dituduh atas kesalahan terlibat dalam penjagaan budak-budak di rumah amal tu tanpa lesen ke? Nak tuduh tu pun susah juga sebab dia tengah masak. <guruh> Apa kena-kena dia nak menjaga, dan ada penyelia yang mengaku memang dia menyelia tempat tu. Wahal polis ni tahu. Ha, ada lesen. Dia simpan kopi tu. Dia dia, dia dia, dia rampas dia ambil. Dan kita dah ada bukti ni memang betul. Ada lesen jagaan. Uh, jadi kita pelik kenapa dia dituduh kan tak ada lesen ni. Jadi saya nampak sebenarnya pihak polis ni dah keliru sebenarnya. Siasatan dia sebenarnya lemah. Kerana lesen di bawah akta Taman Asuhan ni untuk kanak-kanak di bawah 4 tahun. Tapi kat rumah amal tu, semua budak-budak umur 8 tahun yang dah ada lesen. Yang dia oleh anak yang bawah umur 4 tahun yang siapa? Anak dia sendiri. <gulandgan> anak perlu perlukan lesen ke? Jadi saya saya boleh dapat tahu saya, betul tergelak. Saya tak tahu kenapa betul-betul bodohnya, dapat lemahnya risikan dan sesatan ni. You nak, nak tangkap secara pukal JSB ni You terlepas pandang Benda-benda macam ni Jadi saya Saya nampak Hari ni Anaknya sekarang ni Masih lagi tak diketahui Kat mana anak dia Dan kita dapat tahu Ialah Perintah perlindungan tu Sampai 20 November Jadi bersamaan dengan semua Kes-kes semua Terkara 20 November tapi apa pun 20 November untuk sekarang ni mereka nak dapatkan laporan pelindungan lah sekarang ni. Mereka buat temu, temu lah kepada JKM. Semalam pun mereka buat bash-bash-bash dekat Selangor. Ada few dia buat dekat, dekat di uh, Kota Tinggi. Saya pun ada klien yang macam juga. Dia juga dah. Maknanya dia pun dibebaskan kes macam ni juga. Maknanya anak dia tiga orang dengan dia kata anak semua besar-besar umur 12, 13 tahun. Kena tahan anak dia. Dia kena uh, dapat jaminan <tuh>. pulih lepas 10 hari kena riman keluar balik. Tapi kali ni dah dipanggil oleh uh, pihak JKM bawa pergi ke mahkamah dapat early Uh, discharge. discharge. Ini macam mana tak dapat early discharge ni? Pasal ini anak umur 11 bulan dah dah setahun. Ha, jadi ini yang kita kita persoalkan sekarang ni. Jadi saya nampak ialah mereka cuba nak mengaitkan uh, isu GSBH ni mereka tangkap pukal ni, tangkap muat ni. Ha, jadi sebab tu saya sekarang nak menggesa Parti Rakyat Malaysia amat bimbang lah. Memang concern. Sebab kita nak bertanyalah Adakah kerana kamu buat kerja-kerja ni, kamu macam seolah-olah macam nak meruntuhkan institusi keluarga? Ha, ini yang kita cukup bimbang ni. Kerja-kerja kamu buat ni. Saya tak salahkan pihak polis. Saya salahkan ketua di IGP ni. Dan saya salahkan kerajaan madani. Kerana kerajaan madani ni, ha, dia lantik IGP. Dan IGP dah beberapa kali buat selima-selima yang mengarut ni. Jadi kita cukup bimbang. Dia, dia kalau nak tuduh orang tu liwat ke, orang tu salah guna apa ni, mencederakan budak ke, tangkap tuduh. Kita sebagai peguam pun macam saya pun, sebagai presiden peguam pun saya tak ada masalah. Tangkaplah, tahanlah, buktilah pergi mahkamah. Tak ada masalah. Tapi ini ini kes teranaya ni. Dah dua kali bagi maklumat. Cukup pada JKM. Mana laporan pelindung ni kenapa tak selesai sampai sekarang? Takkan nak tunggu 20 November? Anak tu perlukan susuan. Bukan saja masalah. Bagi saya sekarang ni, objektif akta kanak-kanak ataupun objektif international, apa, Charles Wright, pertama yang pentinglah kepentingan anak-anak kepentingan pembangunan anak-anak dari segi sudut fizikal dia, sosial dia, mental dia dan spiritual dan sebagainya betul. Tapi dalam kes ni, kalau kita timbangkan, kamu rasa lebih baik pegawai perlindung jaga anak dia sekarang ni ke atau bagi pada mak dia balik? Dah tentu. Bagi balik pada mak dia. You suspect mak dia. Mak dia pun dah dah, dah habis keluar riman dah. Nak dakwa hari tu? Tak ada pun. Dan sekarang dah masuk buat 4 bulan. Dah masuk hampir daripada 40 hari. Jadi saya nak Tekankan kat sini saya nak gesa saya nak gesa kerajaan hari ni ha, menteri kesihatan apa menteri kebajikan Nancy Shukri ke IGP ke ha, cepat lepaskan serta-merta kalau boleh lepas dengar ni lepaskan petang ni tak, tak ada tak ada sebab tak ada sebab kamu tahan dia sampai hari ni kalau saya nak ikut Islam ni Firaun Firaun punya jahat nak bunuh ramai orang masa zaman dia tapi dia punya ihsan dia pastikan mak yang ada anak yang menyusu tidak boleh dipisahkan. Duduk dalam istana dia lagi. Ha, kalau kau tahu apa yang saya nak sebut lah. Siapa yang duduk dalam istana tu, Nabi Musa tu. Ini apa yang mereka buat ni. Lebih pada Firaun. Lebih teruk pada Nimrod. Tu sahabat saya nak geser Adakah kamu semua ni, pelajaran hari ini, niat dia nak rutuhkan institusi, institusi keluarga. Dengan cara macam ni. Sebab tu saya saya cukup bimbang sebab apa parti rakyat terpaksa mengambil apa ni apa keputusan drastik buat PC tergesa-gesa hari ini sebab ini boleh berlaku pada semua orang kat Malaysia ni. Akan datang. Semua orang boleh berlaku. Saya pun boleh kena juga kalau macam tu juga. Bukan, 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 kamu semua. Saya pun boleh kena kalau, macam ni cara siasatan risikan yang bodoh, lemah, lembab, zalim, kianat. Ini tak boleh dibiarkan. Sebab tu saya tekan lagi sekali kalau macam ni IGP kena letak jawatan. Tak boleh buat kerja macam ni. Dan Nancy apa ni Syukri kena bagi statement. Bukan bagi statement bagi saya sekarang ni. Dengar ni, cepat-cepat lepaskan anak dia. Hari ni juga. Tak ada sebab lain. Jadi sebab tu saya sebagai Presiden Parti Rakyat Malaysia ni, saya ni Presiden Parti Rakyat Malaysia, jadi saya lagi terkesan bila fikir macam ni. Eh, apa nak jadi dengan negara kita ni? Dah rosak ke sampai macam ni? Semua benda nak gampang, gampang, gampang. Kita ada banyak isu-isu lain tapi ini yang saya, saya pentingkan sekarang ni. Jadi insyaAllah dengan apa ni, sidang abah ni boleh sebarkan, boleh sampaikan ha, secepat mungkin sebab kita nak perkara ni selesaikan serta merta. Ha, bukan kata besok nak negosiat ke nak pergi kita ada. You dengar je maklumat ni cepat-cepat pergi check. -cepat. Pergi cepat-cepat pergi check. Menteri kena cepat, -cepat. pergi turun pada pergi check. Mungkin maklumat daripada bawah tak bagi yang betul. Mungkin ada kris kos maklumat antara JKM dengan pihak polis. Semua tu boleh berlaku. Tapi cepat-cepat selesaikan. Sebab ini budak masih nak menyusu. Tak masuk akal dia kena duduk kena tahan. Tak masuk akal. Okey, jadi insyaAllah uh, saya habiskan uh, saya punya uh, penerangan ni. JKM uh, bawa bibi tu. Tempat lain tu. Ada ditanya apa keperluan bibi tu? Susu apa dia minum? Apa keperluan-keperluan nak kalau makan empat apa empat dia? Ada dia orang tanya. Uh, dia cuma suruh bawa apa? Waktu kan dia memang menyusu. Hmm. Uh, dia suruh bawa pakaian lah, pakaian pamper semua lah. Lepas tu uh, waktu dia ambil tu kan, uh, saya tak tahu saya kena tahan reman jadi saya bagi je lah. Hmm. Jadi waktu dia Uh, tu dia ambil tu pun dia cakap hm, nanti lepas puan keluar puan boleh ambil. Uh, macam tu je lah dia cakap. Saya tak tahu keluar apa. Waktu bila tengah hari kena pergi mahkamah baru saya tahu. Saya mm. yang saya kena remand. Sebelah tadi dalam reman, apa apa yang dia soalan-soalan apa yang dijuruskan soalan kat arah mana? Uh, kebanyakan yang dalam reman tu dia ajuruskan kepada a uh, ditanyalah apa dia banyak tanya kepada JSB. Uh, itu fokus dia lah. Ha. Uh, ha. Uh. Tapi tak jalan mana? Hmm. Ya, ya. tu saya kata tadi, Uh, kita tak dikenal dengan JSB. Tapi mereka tanya soalan-soalan macam ni. Uh, sebab tu saya saya tak tahulah kenapa uh, mereka fokus isu JSB ni menyebabkan hampir seluruh uh, polis hari ni terpaksa buang masa, JKM buang masa menyelesaikan masalah JSB ni atau IGP ni. Saya tak ada komen banyak. Saya ada komen banyak, komen politik. Tapi hari ni bukan bukan masa yang sesuai. Mm. Huh, kan? saya lebih fokus tentang kita minta sangatlah huh, supaya anak dia dibebaskan di, di, di setempat hari ini kita minta kalau tak boleh juga kan, betul tu kita nak geser. sebab itu kita kecam tindakan polis hari ni bukan semua pihak polis ketua dia ha, kerana ketua dia yang bagi arahan macam tu semua terpaksa ikut buat kerja ni ha, jadi kita kecam tindakan-tindakan ni ha? kita minta sangat ha? mereka selesaikan masalah sistem mental dan juga kalau mereka gagal kita tak ada pilihan sama ada kita terpaksa hantar merenda pada agong ke kita terpaksa orang kata buat petition ke kita mungkin terpaksa saman kerajaan dengan ganti rugi-ganti rugi, rugi ni Ha, mungkin minta apa pembunuhan habeas corpus ke ni semua banyak pendekatan yang kita ada option hari ni tapi hari ni nak cepatkan option media sosial lah macam mana mereka telanjangkan uh, rakyat dengan cita-cita yang bodoh tipu ni kita sekarang kena telanjangkan mereka juga kalau mereka boleh buat pada rakyat orang macam kita ni kenapa kita tak boleh buat kita ada hak nak bersuara dan uh, apa yang kita minta ni bukan benda bukan benda yang yang besar sangat tak susah tak susah mereka nak buat pergi investigasi balik tengok je balik paper tu lepaskan ha bukan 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 tak boleh nak buat boleh buat. Ha, jadi dengan media ini dengan sidang khabar ni saya rasa nak kan mereka kalau dapat baca dengar ni cepat-cepatlah. Cepat-cepatlah berhenti pergi makan minum pergi shopping pergi travelling ke apa berhenti sekejap pemimpin-pemimpin ni pergi, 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 pergi tengok fail. Cukuplah saya pun nak makan saya pun nak shopping saya pun nak travel tapi ada masa.